kejadian kira-kira pukul 3.12 pagi itu, Korporal Safwan Muhammad Ismail, 31 tahun, meninggal dunia di tempat kejadian akibat kecederaan parah di kepala dan badan. YRHAB yang berasal dari Ipoh, Perak adalah anggota di cawangan D5, Jabatan Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah Kajang. Ketika kejadian, mangsa sedang bertugas menjaga kawalan di SJR berkenaan sebelum sebuah Toyota Hilux dipandu seorang lelaki berusia 44 tahun merempuh sekatan sehingga menyebabkan mangsa dihempap kenderaan berkenaan yang terbalik. Jenazah mangsa dihantar ke Jabatan Forensik Hospital Serdang untuk urusan bedah siasat dan suspek yang cedera dalam kejadian itu turut dihantar ke hospital sama untuk rawatan. Thank you.